Dalam dunia liar, tak semua haiwan itu ganas. Ada yang terlalu comel sampai kita lupa mereka bukan haiwan peliharaan. Ini 10 haiwan liar paling comel di dunia. Nombor 10. Dik-dik. Antelop kecil dari Afrika ini mempunyai mata besar yang sentiasa nampak berair. Saiznya kecil, suaranya lembut dan sangat pemalu. Macam karakter kartun, tapi ini realiti. Nombor 9. Axolotl. Makhluk ini nampak seperti sentiasa tersenyum. Dengan insang berbulu di tepi kepala, ia kelihatan seperti Pokemon hidup. Unik, pelik, tapi sangat comel. Nombor 8. Memerang laut. Haiwan ini suka pegang tangan ketika tidur supaya tidak hanyut dari pasangan. Comel dan tanpa sedar, sangat romantik. Nombor 7. Fennec fox. Rubah kecil dari padang pasir ini mempunyai telinga besar seperti radar. Bukan sekadar comel, ia membantu menyejukkan badan dalam cuaca panas. Nombor 6. Pika. Haiwan kecil seperti hamster gunung ini mengeluarkan bunyi pi yang nyaring. Muka innocent, suara kecil, memang mudah mencairkan hati. Nombor 5. Hedgehog. Badan penuh duri tetapi sebenarnya sangat pemalu. Apabila takut, ia akan menggulung menjadi bola kecil. Defensif, namun tetap comel. Nombor 4. Japanese Dwarf Flying Squirrel. Dengan mata bulat besar dan badan kecil gebu, ia boleh meluncur dari pokok ke pokok, seolah-olah patung hidup yang terbang. Nombor 3. Pygmy Marmoset. Antara monyet paling kecil di dunia. Beratnya hanya sebesar sebiji apel. Kecil, lincah dan sangat aktif. Nombor 2. Quokka. Digelar haiwan paling gembira di dunia. Senyumannya membuatkan ia nampak sentiasa ceria. Walaupun itu cuma bentuk wajahnya, tetap sukar untuk tidak jatuh hati. Nombor 1. Red Panda. Dengan bulu merah keperangan dan muka seperti kartun, Red Panda bukan sekadar comel, ia antara haiwan paling disukai di dunia. Pergerakan perlahan, ekspresi manja memang layak di tempat pertama. Jadi, yang mana satu paling buat anda cair? Atau mungkin ada lagi haiwan liar yang lebih comel yang kita belum tahu?